السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا إفه أقوالنا وثبت أقدامنا وتمم تقصيرنا يا ربنا رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حي القيوم الذي لا يموت وأتوب إليه اللهم اغفر لنا جميعا أما بعد Dan Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu SWT kerana dapat sama-sama dalam uh, ringkas berpandukan kepada kitab hadis 40 yang dikarang oleh Imam Nawawi radhiyallahu anhu bi wa wa ja ja'alana minal Alhamdulillah kita dah bincangkan pertama sekali tentang riwayat hidup Imam Nawawi radhiyallahu anhu. Dan yang kedua kita telah sama-sama membaca Hizb Imam Nawawi dan kita dah sama-sama menerima ijazahnya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan amalan tersebut diterima di sisi Allah dan memberi kemanfaatan di dunia dan di akhirat. Jadi hari ini insyaAllah kita masuk kepada kitab yang ditulis oleh Imam Nawawi, hadis 40. Jadi Imam Nawawi radhiyallahu anhu sebelum dia meletakkan hadis yang pertama, Imam Nawawi membawa satu muqaddimah. Maksud muqaddimah yang uh, panjang dalam tiga muka surat. Jadi Imam Nawawi radhiyallahu anhu menyatakan beberapa maklumat ataupun sebab yang mendorongnya menghimpunkan hadis 40 tersebut. Jadi insya-Allah kita akan bincangkan beberapa perkara yang berkaitan dengan mukadimah yang dinyatakan oleh Imam Nawawi dan perbincangan tersebut ialah berpandukan kepada satu syarah yang ditulis oleh Syekh Abdullah Ibn Muhammad Al-Jardani Al-Dimyati radhiyallahu anhu. Syekh Muhammad ibn Abdullah al jardani ad-Dimyati yang meninggal dunia pada tahun 1331 Hijrah. Dari syarah kitab ni syarah kepada hadis 40 ni dinamakan Al-Jawahirul Lu'lu'iyah. Maksudnya antara syarah yang uh, amat baik kepada kita untuk dibaca kan, untuk dihayati kerana syarah ni dia uh, pertama sekali dia menjelaskan makna makna-makna yang dinyatakan di dalam mukaddimah Imam Nawawi atau dalam hadis-hadis yang Imam Nawawi nyatakan. Pertama dia mensyarahkan dari segi bahasa. Kemudian dia mendatangkan kisah-kisah kekasih-kekasih Allah, wali-wali Allah, kisah-kisah sahabat yang berkaitan. Dan salah satu lagi kemanfaatan syarah ni ialah dia membawa amalan. Maksudnya sekiranya ada amalan-amalan yang boleh kita amalkan yang berkaitan dengan teks ataupun hadis tersebut, Maka dia akan ajarkan kepada kita Moga-moga kita boleh mengamalkannya sebagai satu uh, amalan tambahan Untuk kemanfaatan di dunia dan di akhirat Jadi kita baca dahulu Muqaddimah yang dia ditulis oleh Imam uh, Nawawi radhiyallahu anhu. Maksudnya hadis 40 ni ras, uh, ada banyak terjemahan dan Jadi kita boleh dapatkan sama ada teks asal di dalam bahasa Arab Ataupun terjemahan Maksudnya kita boleh dapatkan terjemahan tadi sama ada dalam Kita boleh cari di Google ataupun ada di dalam Google Store Jadi semua kitab ni teramat masyur Jadi telah digunakan dan telah disebarkan dengan begitu luas Sebagai kemudahan kita untuk mempelajarinya Jadi kita baca mukaddimah yang dinyatakan oleh Imam Nawawi Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم إلى المكلفين، لهدايتهم وبيان الشرائع الدين، بالدلائل القطعية، وادحات البراهين، أحمده على جميع نعمه، وأسأله المزيد من فضله وكرمه. واشهد ان لا اله الا الله الواحد القهار الكريم الغفار واشهد ان محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وافضل المخلوقين المكرم بالقران العزيز المؤجزه المستمره على تعاقب السنين وبالسنن المستنيره للمسترشدين المخصوص بجوامع الكلم wa samahati din salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala sairin nabiyyin wa ali kullin wa sairis salihin amma ba'an dari itu mukadimah yang uh, pertama ataupun mukadimah permulaan yang dinyatakan oleh Imam Nawawi radhiyallahu radhiyallahu anhu sebelum dia masuk kepada isinya apabila dia nak masuk kepada isi maka dia akan menyatakan amma ba'du ba jadi sebelum kita membaca kitab hadis 40 ni jadi kita bacalah dulu al-Fatihah dan kita baca surah ikhlas sebanyak tiga kali kita sedekahkan kepada Imam Nawawi radhiyallahu anhu dan penulis sejarah ni al-Fatihah A'udzu billahi Shaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-rahmanir maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد Jadi secara umumnya, apabila Imam Nawawi radhiyallahu anhu memulakan mukaddimahnya dia memulakan dengan puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala dan puji-pujian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka barulah dia tadi uh, memulakan isi yang nak disampaikan iaitu kepentingan menulis hadis, kepentingan menghafalkan hadis dan seumpamanya jadi daripada perbuatan Imam Nawawi tersebut, dia ialah sebenarnya panduan uh, di dalam hidup kita secara am. Maksudnya apabila kita ingin memulakan sesuatu, maka yang pertama sekali kita kena dahulukan ialah perkara yang berkaitan dengan Allah Swt. Dan uh, permulaan tersebut dapat kita uh, gambarkan seperti masuknya waktu maghrib. Jadi apabila masuk saja waktu maghrib, itu ialah permulaan hari. Maksudnya hari, contohnya sebagai hari uh, ahad. Maksudnya besok diistilahkan ahad. Jadi hari ahad dia akan mula masuk pada waktu maghrib sekejap lagi. Jadi apabila masuk saja waktu maghrib, maka daripada maghrib tersebut sampai kepada subuh pagi besok, maka itu ialah waktu malam dan waktu malam ialah waktu untuk kita tadi menguatkan hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi setelah kita mendahulukan hubungan dengan Allah apabila masuknya waktu maghrib kan sehinggalah kepada subuh pagi besok maka siang ni barulah kita tadi membuat urusan yang berkaitan dengan diri. Jadi sebahagian manusia bekerja, mencari nafkah, keluar daripada rumah, belajar ilmu agama dan seumpamanya. Jadi itulah panduan umum kepada kehidupan kita seharian apa saja yang kita nak mulakan, apa saja yang kita nak usahakan, maka kita mulakanlah dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi macam Imam Nawawi, sekarang dia nak menulis kitab. Tak kira sama ada kitab tersebut, ialah kitab agama, seperti kitab hadis, seperti kitab tafsir, ataupun kitab tersebut ialah kitab yang berkaitan dengan bahasa Arab, kan seperti kitab Tahzib Asma'ul Lurat yang dikarang oleh Imam Nawawi dan semua imam-imamnya lain, maka mestilah didahului dengan nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksudnya apabila kita nak menulis kitab ataupun kita nak menulis sesuatu ucapan ataupun kita nak memberikan ucapan ataupun kita nak memulakan uh, sesuatu pekerjaan maka hendaklah kita dahulukan nama Allah Subhanahu wa taala tak kira sama ada kita nak menulis tesis kan ataupun kita nak menulis karangan nak buat sesuatu kerja jadi hendaklah kita mulakan di awalnya dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala jadi uh, ungkapan yang paling awal yang Imam Nawawi buka kitab ni ialah dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim jadi di dalam syarah ni dinyatakan bahawa sekiranya setiap perkara dimulakan dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Masa perkara tersebut akan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, apa saja pekerjaan yang tidak dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim, fahuwa ajzamu. Masa perkara tersebut terpotong ataupun tidak sempurna ataupun perkara tersebut cacat. Jadi ulama mensyarahkan bahawa perkara tersebut wa in tamma hisan la yatimmu ma'nan contohnya kita nak makan sekiranya kita tidak membaca bismillahirrahmanirrahim maksudnya orang ada dua orang yang makan seorang membaca bismillahirrahmanirrahim seorang tidak membaca bismillahirrahmanirrahim kedua-duanya makan di atas meja yang sama kedua-duanya menghabiskan makanan tersebut tapi orang yang membaca bismillahirrahmanirrahim Makanan tersebut akan diberkati. Adapun orang yang tidak membaca Bismillahirrahmanirrahim, maka makanan tersebut tidak diberkati. Jadi kita dah bincang apakah makna keberkatan? Keberkatan ialah memberatkan uh, bahagian kebaikan yang ada pada sesuatu benda. Sebagaimana kita dah bincang makanan tersebut dia ada dua kemungkinan sama ada memberi mudarat kepada tuannya ataupun memberi kemanfaatan kepada tuannya. Dan apabila kita membaca bismillahirrahmanirrahim maka kita telah memberatkan pihak kebaikan makanan tersebut. Jadi daripada makanan tadi nak menjadi mudarat dan merosakkan anggota dalaman makanan tadi menyebabkan hati manusia menjadi keras, makanan tadi menyebabkan kita susah nak beribadat. Dia dah menjadi sebaliknya. Maksudnya makanan yang kita makan tadi Menjadi ubat. Makanan yang kita makan tadi memberikan tenaga. Yang meringankan badan kita untuk beribadat. Jadi itu faedah. Pertama sekali. Apabila kita membaca Bismillahirrahmanirrahim. Dia membawa keberkatan kepada sesuatu perkara yang nak kita lakukan. Lepas tu yang kedua ni. Dinyatakan apabila kamu menulis. Ini dalam hadis. Apabila kamu menulis sesuatu kitab. Ataupun surat. Ataupun apa sahaja. So uh, penulisan seumpamanya maka hendaklah kamu menulis ni, di awalnya bismillahirrahmanirrahim wa idza katabtumaha faqra'uha dan apabila kamu dah menulis bismillahirrahmanirrahim faqra'uha maka nabi mengarahkan kita membacanya supaya kita mendapat dua keberkatan satu keberkatan tulisan menulis nama Allah Subhanahu wa taala dan kedua mendapat keberkatan melafazkan nama Allah Subhanahu wa taala kerana kita maklum apabila kita melafazkan sesuatu perkara, maka lafaz tadi akan dijasadkan. Apabila lafaz tadi dijasadkan, maka jasad tersebut akan disimpan di dalam diri kita. Jadi lafaz Allah Subhanahu Wa Taala tadi lafaz Rahman kan lafaz Ar-Rahim. Apabila nama Allah, nama Rahman dan Rahim banyak di dalam diri kita, maka lah tempat turunnya rahmat kan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini dikatakan dalam syarah ini, Man talaha inda naumi ahda wa ashrina marrah aminatil kallaylata minasyaitan. dan ini, Wa min mautil faj'ah wa amina baytuhu minasyariqah. Dan ini satu amalan yang dinyatakan oleh penulis. Lafaz bismillahirrahmanirrahim. Apabila kita membacanya 21 kali. Semasa kita hendak tidur. Nasi Allah SWT akan menyelamatkan orang tersebut daripada syaitan. Ini amalan yang amat penting. Maksudnya kita boleh di samping kita membaca ayat kursi sekiranya kita teringat kan. Maksudnya ayat kursi itu yang paling utama. Maksudnya Sena Ali berkata aku tak boleh gambar kan. Ada orang yang berakal, ada orang yang beriman tidur tanpa membaca ayat kursi. Dan Nabi juga mengajar kepada kita membaca tiga kul pada ketika nak tidur. Dan kita boleh amalkan juga membaca Bismillahirrahmanirrahim sebanyak 21 kali. Siapa yang membacanya pada ketika nak tidur. Maksudnya macam ni, kita yang paling penting sekali di samping kita membaca ayat tersebut, kita ajarkanlah kepada anak-anak kita membaca bismillah kan 21 kali semasa nak tidur. Jadi apakah faedahnya? Diselamatkan daripada mati terkejut. Mati terkejut ni adalah satu musibah kerana kita tak sempat untuk bersedia. Kan tak sempat nak ambil wudu, tak sempat nak mengadap kiblat, tak sempat nak membaca la ilaha illallah. Jadi kita minta lindung daripada mati yang terkejut dan diselamatkan rumahnya daripada kecurian. Ini salah satu perkara yang penting. Lah. Daripada manusia-manusia pencuri, perompak dan seumpamanya. Jadi Allah Ta'ala akan pelihara kita daripada saitan manusia dan daripada saitan jin. Apabila kita membaca Bismillahirrahmanirrahim sebanyak 21 kali semasa kita hendak tidur. Dan dinyatakan juga apabila seseorang tadi menulis Bismillahirrahmanirrahim 300 kali tulis sendiri kan? maksudnya kita ambil wuduk kita mengadap kiblat dan betul kita apa dia ambil satu kertas kita tulis bismillahirrahmanirrahim dan dia membawa tulisan tersebut ruziqal hifzu wal qabul ruziqal wal qabul maka dia akan direzekikan dengan pemeliharaan daripada Allah dan penerimaan di sisi manusia. Maksudnya manusia tidak akan bermusuh dengannya. Dan manusia tidak akan menyakitinya. Kerana keberkatan nama Allah yang dia bawa tadi. Macam kita dah maklum tadi Apabila kita tadi maksud untuk membawa nama Allah tu Sama ada kita lafazkan Apabila kita lafazkan Maka lafaz tadi dia bertukar Menjadi jas, bertukar kepada satu Objek abstrak yang Allah cipta Dan Allah Ta'ala letak di dalam badan kita Tapi salah satu cara lagi untuk Mengekalkan nama Allah tadi Ialah dengan kita tulis Tulis sebanyak 300 kali Kemudian kita letak dan kita bawa ke mana-mana dan dinyatakan juga siapa yang menulis Bismillahirrahmanirrahim pada hari pertama daripada bulan Muharram sebanyak 113 kali, dan dia membawanya maka dia akan diselamatkan daripada perkara-perkara yang dia benci, daripada perkara-perkara yang tidak disukai dia dan semua ahli keluarganya sepanjang umurnya. Ini salah satu peliharaan yang Allah subhanahuwataala nak kurniakan kepada orang yang menulis Bismillahirrahmanirrahim pada awal Muharram. Dan sesiapa yang bangkit daripada tidurnya dan membaca Bismillahirrahmanirrahim, nescaya Allah SWT akan merezekikan kepadanya ridwanahul akbar, keredaan yang paling besar kepada orang tersebut. Dalam hadis nyatakan apabila seseorang membaca Bismillahirrahmanirrahim, maka syurga akan berkata labbaika wa sa'daika. Allahumma inna 'abdaka fulanan qala bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zahzihhu ay ba'inhu anin nar wa adkhilhu jannatak. Dan apabila seseorang membaca bismillahirrahmanirrahim maka syurga akan berkata dan aku menyahut seruanmu dan kebahagiaanlah kepadamu. Dari tanda seseorang tadi bahagia di sisi Allah Subhanahu wa taala ialah apabila dia tadi gemar membaca bismillahirrahmanirrahim. Maksudnya sememangnya lah ulama berselisih pendapat adakah lafaz bismillahirrahmanirrahim salah satu ayat daripada surah Fatihah dan adakah bismillahirrahmanirrahim ialah ayat pertama daripada semua surah-surah al-Quran maksudnya tak dapat dielakkan bahawa surah bismillahirrahmanirrahim ialah salah satu ayat dari surah an-nah surah an-naml atau surah an-nahl saya tak tahu pasti itu tak dapat dielakkan kerana dia sememangnya satu ayat di dalam surah innahu min sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim tetapi kedudukan bismillah di awal setiap surah-surah dan di awal Fatihah itu menjadi perselisihan di kalangan ulama jadi itu ialah perselisihan di kalangan mereka untuk menentukan sah ataupun tidak sahnya solat dan seumpamanya. Tapi di sisi kita, kan maksudnya manusia yang lemah seperti kita ni, maksudnya manusia yang tak ada ilmu, kan manusia yang sentiasa berdosa, kan manusia yang tiada amalan, maka sekurang-kurangnya amalan yang paling senang ialah kita membaca bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kan kita nak makan kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Kita nak berjalan kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Waktu kita pegang pintu kereta kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Waktu kita pegang anak kita kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Waktu kita bersalam ataupun apa saja yang kita buat maka hendaklah kita tadi membaca bismillah. Dan apabila kita membaca bismillahirrahmanirrahim ucapan tersebut didengari oleh syurga Allah Subhanahuwataala. Maksudnya lafaz yang agung apabila dilafazkan oleh makhluk didengari oleh makhluk-makhluk Allah yang lain maka syurga tolong meminta syafaat. Kan maksudnya syurga tadi meminta syafaat daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan berkata wahai Allah manusia tersebut memuji kamu. Manusia tersebut menyebut namamu yang agung Allah Ar-Rahman Ar Rahim maka syurga berkata wahai Allah Taala zahzih wa nar jauhkanlah orang tersebut daripada api wa adkhilhu jannataka dan masukkanlah orang tersebut ke dalam syurga kamu. Dan kita kena usahakan supaya maksudnya kita cuba fahami bahawa api neraka tu ialah ada beberapa makna yang boleh kita faham api tadi tu. Pertama ialah api neraka tempat seksaan apabila binasa dunia dan seumpamanya. Tapi yang apabila syurga tadi meminta daripada Allah agar memadamkan menjauhkan api tersebut maka api tadi ialah semua sifat-sifat mazmumah yang ada di dalam diri kita api hasad dengki api kesombongan kan? api kedegilan api kan? api cinta kepada dunia api cintakan kepada kemasyhuran api kecintaan pangkat kesemua tersebut ialah api yang akan membakar pertama sekali dia akan membakar amalan amalan seseorang dan sebagaimana yang kita dah bincang sebelum ni api tersebut akan membakar hati seseorang manusia jadi menyebabkan manusia tadi akan ditimpa dengan penyakit jadi kebanyakan penyakit adalah disebabkan oleh api sifat mazmumah yang sememangnya berada di dalam diri kita sendiri dari tu beberapa hadis yang dinyatakan oleh uh, uh, syarah iaitu Imam Al-Jardani dalam uh, ungkapan untuk mensyarahkan dan menerangkan kalimat yang pertama iaitu lafaz bismillahirrahmanirrahim. Jadi lafaz kedua yang dinyatakan oleh Imam Nawawi ialah alhamdulillah. Kepujian bagi Allah Subhanahu wa taala. rabbil alamin. Qayyumis samawati wal ardin. Mana kepujian bagi Allah Subhanahu wa taala. Penjaga kepada semua langit dan bumi. Jadi dalam syarah dinyatakan apabila seseorang dalam hadislah apabila seseorang membaca la ilaha illallah akan ditulis sebagainya 20 kebaikan dan akan digugurkan daripadanya 20 kejahatan dan dalam siapa membaca Alhamdulillahirrabbilalamin Akan ditulis kebaginya 30 kebaikan Dan digugurkan daripadanya 30 kejahatan Jadi daripada hadis yang <goda> dinyatakan Maknanya setengah ulama menyatakan Mengucapkan lafaz Alhamdulillahirrabbilalamin Dia lebih afdal daripada membaca La ilaha illallah Kerana membaca La ilaha illallah dikurniakan 20 kebaikan Adapun sekiranya kita membaca Alhamdulillahirrabbilalamin Dia akan dikurniakan dengan 30 kebaikan Dan dihapuskan 30 kejahatan Jadi Alhamdulillahirrabbilalamin Itu memang sebenarnya kita amalkan Maksudnya Bismillah dengan Alhamdulillah ni Dia ialah gabungan Gabungan kepada uh, Sesuatu amalan yang kita nak buat Sebagai contoh ni kita nak makan Kita akan mulakan dengan Nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala Bismillah Maksudnya makna Bismillah tadi ialah kita me, Pertama sekali ialah kita memohon bantuan Dengan Allah Bismillah Di ba tu pertama sekali dengan makna Alistianah memohon bantuan dengan bantuanmu, wahai Allah subhanahu dah aku makan. Dengan bantuanmu lah makanan ini boleh ada di depan. Di depan diriku. Dengan bantuanmu lah dah aku dapat melihat makanan ini. Dah aku dapat menghidu makanan ini. Dah aku dapat merasa. Kan? Dah aku dapat membelinya. Dapat memasaknya. Jadi pertama sekali, makna bismillah ialah merujuk kepada permohonan bantuan. Yang istilahkan sebagai alisti'ana. Lepas tu, kedua, apabila kita membaca bismillah, kita cuba hadirkan bismillah bermakna dengan nama Allah. Jadi apakah makna dengan nama Allah? Nama ialah dalam bahasa Melayu kita terjemahkan sebagai nama. Tapi isim tu dia boleh boleh juga kita fahami sebagai lambang ataupun simbol ataupun perkara yang mengingatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksud sekarang ni sekiranya ada syarikat yang dia nak uh, syarikatnya ataupun melariskan jualannya, dia akan menampal logo syarikat tu di merata-rata tempat. Kan kita jalan sekali lagi, ada signboardnya, ada logonya. Jalan lagi ada logonya. Kan sekejap lagi logo tu keluar dekat internet, dekat YouTube, dekat Facebook, mana-mana kata, kata logo tadi keluar. Apakah tujuan menzahirkan logo tadi supaya kita teringat kepada syarikat tersebut dan kita akan membeli barang-barangnya. Jadi apabila kita melihat sesuatu perkara, kita kata ini ialah nama Allah. Macam kita tengok pada makanan, kita kata bismillah. Maksudnya kita kita mengingatkan kepada diri kita, ini makanan yang sedang kita lihat ni dia ialah nama kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia ialah lambang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab isim dia membawa nama, dia membawa makna lambang ataupun simbol. Kalau hari syarikat tu dia kata logo lah. Tapi apabila kita kata bismillah, maksudnya kita nak ingatkan kepada diri kita, benda yang berada di depan kita ni ialah lambang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau benda ni ialah lambang kepada Allah, maka mustahil kita melupakan Allah Taala. Tak sepatutnya kita lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab sekiranya dekat depan kita ni ada lambang, lambang satu-satu syarikat. Lambang contohnya lambang KFC. Tengah melihat lambang KFC tersebut macam mana kita boleh lupakan kepada syarikat tadi. Ataupun apa saja lambang yang kita tengok kan tengah melihat lambang tersebut ataupun logo sesuatu syarikat mestilah pemikiran kita teringat kepada syarikat yang mengeluarkan logo tadi. Jadi soalannya sekarang Allah Subhanahu Wa Taala apakah lambang ataupun apakah simbol ataupun apakah satu perkara yang nak mengingatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Ketahuilah bahawa semua yang Allah Ta'ala zahirkan di dunia ialah nama Allah. Kesemua yang Allah Ta'ala zahirkan di dunia ni ialah lambang untuk mengingatkan kepada Allah. Kesemua yang Allah Ta'ala zahirkan di dunia, di langit, di bumi, di bawah bumi dan sebagainya. Kesemua benda tersebut menunjukkan kepada kewujudan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maknanya apabila kita pegang kitab ni, kitab yang berada di depan kita ni, kalau tidak kerana bismillah, Maksudnya kalau tidak kerana Allah Subhanahu Wa Taala maka kitab ni tak boleh wujud. Kan apa saja benda di hadapan kita ni sekiranya tiada Allah Subhanahu Wa Taala maka semua benda di hadapan kita ni tidak wujud. Jadi kesemua perkara sama ada kitab, makanan, anak bini, isteri, manusia, kenderaan, pokok, rumah, segala tanaman, semua benda dia ialah ismullah. Dia ialah lambang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Sekiranya kita memandang kepada sesuatu yang menjadi lambang kepada Allah, tadi mengapa kita lupakan Allah Subhanahu Wa Taala? Maksud tak sepatutnya kita sedang memandang logo sesuatu syarikat, tiba-tiba kita teringat kepada benda yang lain. Jadi, begitu juga apabila kita memandang sesuatu perkara, maka pandangan tadi sepatutnya mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang wujud kewujudan Allah yang menzahirkan barang tersebut ilmu Allah Subhanahu wa taala yang menzahirkan barang tersebut ilmu apa dia iradat Allah Subhanahu wa taala yang memilih barang tadi dengan rasa sedemikian dengan rupa yang sedemikian dengan uh, kelazatan keenakan ke semua tu ialah dengan Allah Subhanahu wa taala dan apabila kita membaca bismillah moga-moga kita dapat menghadirkan dua perkara tadi pertama ialah alisti'anah maknanya kita memohon bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk menyempurnakan sesuatu perkara. Lepas tu kedua kita cuba menghadirkan bismillah maknanya ialah dengan nama Allah. Maksudnya dengan lambang kepada Allah, dengan simbol kepada Allah. Jadi apabila kita kata ini ialah simbol kepada Allah Maksudnya ini ialah lambang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau ini ialah simbol, trademark, logo kepada Allah, mengapa kita melupakan Allah Subhanahu Wa Taala? Maknanya semua berada, semua benda yang kita lihat, dia ialah lambang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebab itu dalam Quran dinyatakan fa aina di mana saja kamu pandang, kamu memalingkan pandanganmu, kamu melihat fa aina wajah Allah maksudnya di sana ada terdapat wajah Allah Subhanahu wa taala maksudnya gambaran yang akan menzahirkan zat Allah Subhanahu wa taala jadi moga-moga kita dapat mengamalkan lafaz bismillah tersebut dan moga-moga kita tadi dikurniakan dengan Uh, hikmat daripada pembacaan bismillah. Maksudnya apabila kita baca bismillah dengan niat memohon bantuan daripada Allah, maka Allah akan menurunkan keberkatan. Dan apabila kita membaca bismillah dan kita mengingati Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengingati kita. Dan apabila dah selesai sesuatu amalan, maksud kita dah minta tolong dengan Allah dan kita telah menjadikan perkara tersebut sebagai lambang mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka kita tahulah oh aku makan tadi ni makanan tadi rasanya sedap kan maksudnya masa aku dapat merasa makanan dan makanan ini mengingatkan aku kepada Allah makanan ini memberikan kesihatan jadi setelah selesai aktiviti makanan tersebut maka kita bacalah alhamdulillahirabbil alamin jadi dimulakan dengan bismillah dan diakhiri dengan alhamdulillahirabbil alamin jadi itu dua ungkapan pertama yang dinyatakan oleh Imam Nawawi di awal kitab ni ialah lafaz bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi insya-Allah sekiranya Allah, Allah izinkan selepas ni kita sambung lagi lah ayat-ayat uh, seterusnya yang dinyatakan oleh Imam Nawawi di dalam mukaddimahnya wallahu taala alam. Jadi kita berhenti dahulu lah setakat ini. Moga-moga kita dapat memahami dan kita dapat mengamalkan. Kan maksudnya Syekh tadi dia dah dia dah bagi satu panduan kepada kita. Amalkanlah membaca bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur. Maksudnya kita baca untuk diri kita dan kita baca juga bersama dengan anak-anak kita. Moga-moga semasa tidur tadi dia dipelihara. Dan moga-moga semasa tidur tadi dia diselamatkan oleh Allah. Maksudnya kita jangan berasa aman. Dan maksudnya kita jangan berasa eh tak pernah ada gangguan pun. Atau pun tak pernah tengok apa-apa masalah pun. Kerana sekiranya, kerana apabila ada berlaku masalah, masa tu dah terlambat kan maksudnya tu dah ada gangguan kan maksudnya hantu ataupun jin dah masuk ke dalam anak kita dah mengganggu dah, dah begitu lama sekali dan apabila gangguan tadi datang masuk kepada anak-anak tadi tu dia akan berlaku kesan yang tak baik kan maksudnya anak-anak tadi perangainya akan berubah kan daripada pembersih dia akan berubah jadi tidak bersih kan daripada dia tadi boleh mendengar arahan ibu bapa ni dia dah mula menjadi degil kan tak mau mendengar arahan ibu bapanya maknanya solatnya dah semakin susah kan nak baca Quran dah semakin susah dan kita pun tak tahu kenapa perangai anak kita tadi berubah jadi sebahagian besar gangguan yang merosakkan anak-anak ataupun merosakkan akhlak mereka ialah kerana gangguan makhluk-makhluk jin tadi. Dan makhluk jin ni paling senang mengganggu semasa kanak-kanak tadi sedang tidur. Jadi, sebagai umat Islam, maksudnya kita dah di, memeluk agama Islam, apabila kita memeluk saja agama Islam, kita kena meyakini bahawa kita mempunyai musuh kan yang diistilahkan sebagai auzubillahi minasyaitonirrajim jadi kalau kita berasa terlampau selesa berasa terlampau selamat kan tak ada musuh musuhnya yahudi nasrani jauh lagi kan kita tak mengakui iblis syaitan yang tak nampak tadi sebagai musuh maka itulah bahaya yang menimpa umat Islam jadi sebagai cara untuk kita menyelamatkan diri daripada iblis, syaitan, jin yang mengganggu semasa tidur. Mengganggu diri kita, menghantar sihir, kan, menyerang, membawa mimpi-mimpi yang buruk kan, untuk menyedihkan ataupun mewas-waskan kita kan, dalam tidur dan seumpamanya. Kan, merosakkan hati kita, mendatangkan penyakit, membawa seumpamanya. Jadi amalkanlah sesuatu perkara untuk menyelamatkan diri kita dan sebaik-baik amalan ialah lafaz bismillahirrahmanirrahim. Kita baca 21 kali sebelum kita tidur. Wallahu taala alam. Jadi moga-moga kita sama-sama dapat mengamalkannya. Dari segala yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala segala sesal daripada diri saya sendiri. Wa aqul qawli hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum wa muslimin wa muslimat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حي القيوم الذي لا يموت واتوب إليه الله اغفر لنا جميعا اللهم فرج أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم طف بأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارفع البلاء والوباء عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قبل الله منا منكم Okay. Hey, terima kasih kepada sahabat-sahabat semua. Moga-moga Allah Ta'ala pilih kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama semua.